Anik Suhair merupakan anak sulung daripada 4 orang adik-beradik. Pelakon lelaki muda ini seorang yang berzodiak Sagittarius. Mengenai hero remaja edisi 2020 yang pernah disertainya, difahamkan Anik pergi ke sesi uji bakat program tersebut secara diam-diam tanpa pengetahuan ibu bapanya. Anik menyifatkan dirinya seorang yang introvert kerana lebih gemar menghabiskan masa bersendirian dan jarang keluar bersosial. Sebagai seorang pelakon, Anik mengimpikan peluang untuk memegang watak yang melibatkan babak-babak aksi selain yang berkarakter psycho. Ketika berada di sekolah menengah, Anik pernah bekerja di sebuah kilang perniagaan yang sekaligus mengajarnya tentang selok-belok dalam dunia perniagaan. Keluarga Anik juga cukup aktif dalam bidang perniagaan. Ketika berdepan jadual kerjaya seni yang padat, Anik terpaksa menangguhkan pembelajarannya dalam bidang ijazah sarjana muda pengurusan perniagaan di City University, Kuala Lumpur. Walaupun masih baru dalam bidang lakonan, namun pelbagai peranan sudah dipegang Anik bukan sahaja di layar kaca, malahan di layar lebar. Penampilannya menerusi drama bersiri dalam judul Sekali Lagi Cinta Kembali, Tahyul, Life Laila, Tak Sempurna Mencintaimu, Wan Senja, The Mate 2, Lelaki Lingkungan Cinta, Kebaya Kasut Canvas dan Budak Intern, juga tampil dalam filem Comel dan akan datang Banglo Section 12. Program Hero Remaja 2020 yang melonjakkan namanya juga melahirkan bakat-bakat popular seperti Merkin, Nadir Nasar, Imran Akil, Jabir Miftah, Haris Hamdan dan Haziq Nazimuddin.